Hai, hari ini saya nak share satu lagi tutorial iaitu untuk menghilangkan background pada gambar. So, hanya mudah saja, hanya buat carian pada Google Search. Remove background. Remove background. Enter. So, kita akan jumpa dalam web www.remove.bg. Okay, senang sahaja. Just upload image di sini. Buat carian gambar. Let's say saya ambil gambar. Banyak ya. Okay. Okay, secara automatiknya background saya telah hilang. Kemudian kita download dan savekan dia di mana tempat yang kita nak. Okay, admin. Save. Okay, itu sahaja. Terima kasih.